Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa hiya iman. Itu apa? Hadis ke firman? Hadis. Saya kena check dengan ustaz nanti saya salah berdosa lah. Saya ingat tu pasal saya pun duk belajar. Agama ada be belajar bahasa Arab. Pak saya dua ada sekolah Arab. Belajar juga tapi kadang-kadang lupa. Tu. Tapi ingat juga sekali-sekala tentang soal itu. Bila berlaku kemungkaran di hadapan mata kepala kita, apa kita buat? Diam. Tak boleh. Sebagai seorang Islam bertanggungjawab, mesti tegur. Tegur dengan apa? Biadihi. Biadihi kalau tafsirannya kuasa kan Ustaz? Kekuasaan yang ada, apa yang ada lah. Waktu itu saya timbalan pada Menteri. Saya bagi nasihat pada Najib, ni salah, jangan buat. Duit raya jangan tipu, jangan bawa keluar negara. Jangan masuk dalam akaun pribadi. Ini berlaku. Terbukti apa yang saya sebutkan sudah pun berlaku dan dibicarakan di mahkamah. Tapi malang dia tak nak dengar cakap saya. Apalah saya, saya timbalan aja. Bukan tak nak dengar cakap saya. Dia panggil saya satu hari, Muhyiddin pergi pejabat. Saya pun pergi pejabat Perdana Menteri. Saya dah tahu dah pada Sehari dua dengar yang nak ada rombakkan kabinet. Rupa-rupanya dia panggil saya ke pejabat, saya pergi ke pejabat. Dia tak reti nak cakap dengan saya macam mana. Susah nak cakap, nak buka mulut, nak kata apa. Saya kata, awak cakap apalah. Saya dah datang ke pejabat ni, kenapa? Pasal kabinet? Ah, ya, yeah, dengan aku. Habis saya ni macam mana? You tak nak lantik jadi timbalan Perdana Menteri lagi? Dengan aku. Saya yang cakap, bukan dia cakap dia takut ke tak berani ke ataupun sengaja berat malu nak cakap saya kata tak apa kalau dia kata saya tak jadi peti malam menteri macam dia pecat saya saya balik ke pejabat satu jam bersih pejabat habis balik cerita tak apa ini apa duniawi ini soal Quran an Allah hari ini Tuhan bagi besok Tuhan kata ambil dengan sebab tu Najib tak lantik saya saya keluar dia dok fikir saya dah mati politik upah saya masih hidup Tubuhkan bersatu. Berbaik dengan pas. Gabungkan dalam perikatan nasional. Hari ini sudah jadi salah satu kuasa politik Melayu yang terkuat dalam negara kita. UMNO di mana? Saya tak boleh nak kata apa. Buk zaman UMNO saya dulu, saya tak boleh nak kata cerita yang buruk-buruk. Dulu -buruk. pun lawan empah. Ya? <tuh> Itu cerita politik. AMNO sudah jadi apa? Sejarah perjuangan AMNO terbentuk pada 13 Mei tahun 1946. Lahirnya untuk berjuang mencapai kemerdekaan, menentang penjajah. Bila terbentuk, kita kata kita tidak akan bersama dengan pihak-pihak yang tak bersama dengan kita, tak berjuang tu Islam tak mempertahankan hak Melayu, bahasa Melayu, kedudukan orang Melayu, pendidikan Islam dan sebagainya. Hak itu yang ada di sebelah DAP. Sebab tu selama-lamanya dulu AMNO musuh nombor satu dia DAP. Hari ini dah bercium molor dengan Zahid Hamidi. Apa hal? Saya ulang. Dah bercium molor. Pasal Zahid sudah bertindak luar daripada dasar parti UMNO. UMNO kata tak mahu bekerjasama dengan ANWAR. No ANWAR. Tak boleh bekerjasama dengan DAP. No DAP. Kenapa Zahid Hamidi ambil tindakan untuk bekerjasama dengan dua perkara ataupun musuh yang diputuskan oleh badan tertinggi UMNO. Dia buat satu perkara yang salah. Dia pergi peluk Anwar Ibrahim, cium dengan DAP dan sebagainya. Kenapa? Kerana 47 kes. Saya tak nak cerita tu. Tetapi dengan perbuatan dia itu, dia telah mengheret sebuah organisasi orang Melayu yang agak terbesar dalam sejarah sesatu keadaan yang hari ini sudah masuk ke parit. Dah masuk ke lurah. Dah jatuh ke bawah. Saya kesian Gama-gama ramai Di sini ada juga Ali Hamnoh. Waktu kempen dulu, di mana di Sungai Bakap, di mana saya turun ke bawah, saya jumpa orang UMNO, dia kata, Tansi, tak apalah. Saya masih UMNO. Tapi bila mengundi, nanti saya pangkah. Pangkah Perikatan Nasional. Jadi kalau ada kat sini UMNO, tak apalah. Duduklah UMNO. Tapi bila hari nak mengundi, 17 hari bulan, duduk pangkah, boleh. Pangkah pah, boleh tak? Itu bukan UMNO, dok. Maknanya, Pasal apa? Pasal nak mempertahankan kedudukan tanah air kita yang tercinta. Sekarang ini kita sudah mula rasa. Saya fikir orang negeri pun rasa, rakan-rakan pimpinan tertinggi sudah terasa. Kedudukan kita sudah tergugat. Jarang-jarang sekali Anwar Ibrahim menyebut tentang soal hak Melayu. Atau pentam menyebut soal Melayu hak bumi putera. Ada sebut? Tak ada. Tak ada. Tapi negara ini negara kita, negara tanah Melayu. Hak Melayu ada dalam perlembagaan negara. Tak salah kalau dia sebut, tapi dia tak berani nak sebut. Pasal apa tuan-tuan? Pasal DAP. Dalam pakatan harapan ni DAP parti yang terbesar. Sebab itu dia jadi badan penentu. Kalau Anwar kata dia nak kata nak pergi ke kanan, maka apa dalam trik kena ikut kanan lah. Hak kiri-kiri dah. Kalau tidak buat begitu, tak ikut nanti apa jadi? Kalau dia tak sokong, Anwar jatuh. Zahid pun kalau dia tak sokong Anwar, dia tahulah dia ada masalah. Kalau dia tarik sokongan, siapa jatuh? Anwar jatuh, Zahid jatuh juga. Jadi dia jaga dia, dia jaga dia. Untuk menyelamatkan siapa? Bukan untuk menyelamatkan negara, menyelamatkan diri mereka saja. Ini yang jadi masalah sekarang ni. Sebab itu, ekonomi kita tunggang terbalik. Saya nak cakap ni bukan tak ada asas. Saya pun minta daripada Institut Masa tadi laporan-laporan tentang masalah kedudukan ekonomi negara. Hutang negara dah meningkat bertambah lagi. Dulu pun ada tapi sekarang ni dalam tempoh dua tahun dah bertambah dekat berapa puluh bilion tambahan. Hasil negara dah merosot pasal apa ekonomi kita tak berkembang. Pelabur-pelabur tak masuk. Dia isytiharkan dulu ada 300 bilion pelaburan masuk ke negara kita. Yang benar ya tak sampai pun 50 bilion. Kenapa dia mesti bohong? Apa dia fikir rakyat jatah kita sini tak tahu bodoh semua? Salah anggap tu dia fikir kita ni tak tahu kita tahu. Kita semak. Jadi ini bukti yang jelas kegagalan kerajaan yang ada pada hari ini. Saya sebutkan tadi waktu zaman Covid dulu. Bila sebut Felda Pegawai buat laporan Saya tubuh satu jawatan kuasa uh, Di bawah Tan Sri Wahid Omar pengusir Felda Waktu itulah Dato' Idris Jusoh Orang besut seberang sana Jadi bila saya dapat laporan Saya dapat laporan yang mengatakan kita kena selesaikan masalah hutang peneroka. Tuan-tuan ni ada hutang tak? Jadi di waktu tu saya dimalukan hutang peneroka hampir 12 bilion untuk satu tempoh masa yang agak panjang yang tak lagi diselesaikan pada Felda. Betul? Jadi atas dasar cadangan oleh jawatan kuasa ni saya ambil keputusan bawa jemaah menteri bersetuju supaya kita hapuskan 8.3 bilion hutang penokok felda. Jadi kalau orang felda tak sokong saya, naas. <laughs> Tidaklah begitu. Bukan kenapa? Karena saya sebutkan awal-awal tadi bila sebut soal felda kita kena cari jalan bagaimana masalah orang Melayu sebahagian besarnya yang berada dalam Felda menanggung beban hutang yang selepas dah meninggal tidak lagi diselesaikan oleh waris-waris dan sebagainya. Kita ingat kan kalau ada kematian. Tadi siapa cerita orang mati? Ada waris yang akan mengucap. Sekiranya si mati ini, ayanda saya dah berhutang berapa banyak pada tuan-tuan dan puan-puan. tuan tuan dan puan puan datanglah jumpa waris saya. Yang itu biasa ya ustaz. Bila ada itu bukan talqin itu untuk ucapan apa pada pihak yang hadir uh, menyemayangkan jenazah tadi. Makna itu faktor penting supaya si mati ni jangan bila dah kembali ke rahmatullah masih terbeban dengan hutang-hutang waktu di dunia yang tidak diselesaikan. Saya sebutkan itu makna kami kerajaan perikatanannya selesakan 83 bilion hutang penuh ke Felda Jadi eloklah Bagi timbang sikit Macam mana bukan nak bayar hutang pada saya Kau bagi satu undi je Boleh tak? Itu aja. Saya fikir ini bukan masalah yang besar Dah selesai pun Bukan cuma nak mengingatkan balik itu tapi satu daripada masalah yang saya nak sambung sikit lagi sebelum habis. Masalah beban kos sari hidup. Yang ni saya pergi mana-mana. Ada yang jumpa saya, tanya saya, Tan Sri bila lagi? Dia cakap dengan saya, Tan Sri bila lagi? Saya fikir bila apa? Cepat ah! Cepat apa? Bila nak ambil alih kerajaan semua Oh itu dia. Saya syok juga dengar macam itu. Pasal bila mana kalau dapat ambil balik kerajaan, Tansi jadi Perdana Menteri balik. dia kata macam itu. Saya tak ada cerita lah macam itu. Tapi masalahnya, ialah kerana bebanan kos hari hidup ni sudah jadi satu isu paling utama. Kajian yang saya sebut tadi, paling top nombor satu yang paling tinggi dia punya itu sekali, dia punya mata dia, ialah kos hari hidup. Siapa ada sini yang tak ada masalah kos hari hidup? Ha? Huh? Percaya tak? Tak bukan dengar masalah. Hak pergi pasar beli ikan. Apa ha? Ike. Sayo. Semua mahal. Gula. Minyak, minyak makan. Minyak diesel. Beras Ada beras tak? Hmm. Beras tuan-tuan Beras Saya pernah jadi Menteri Perdagangan Dalam Negeri Dato' Amzah pun sama Kami ni jaga Barang-barang Supaya pihak penyaga Tak ambil kesempatan Nak tipu kita Saya pernah jadi Menteri Pertanian Dan Industri Asas Tani Bersama zaman Pak Lah Jadi Perdana Menteri Makna apa? Makna isu beras ni kami faham Tapi yang mutakhir ni Dikatakan siapa hari ni Masalah beras tempatan tak selesai <San> Wabi selesai belum? Saya satu hari nak pergi ke Pulau Pinang masa di Sungai Bakar bertembung dengan Tok Mak Zabu. Pok kawan kita juga. Mak macam mana khabar baik? Habis masalah berat tempatan ni macam mana? Ah, itulah susah. Saya kata apa yang susah? Dia orang nak minta harga naik. Eh, hang beritahu siasat betul-betul buat keputusan. Tapi itu dah hampir dekat 7-8 bulan ke yang lepas. Tak ada jawapan sampai lah ni tak ada jawapan. Beras adalah bahan makanan penting, bahan ruji kata. Semua orang makan beras. Bukan beras, nasi. Jadi bila masalah itu timbul, sepatutnya kerajaan yang ada hari ini, menterinya ada hari ini, perdana menteri, pandanenteri sudah lama selesaikan masalah, tapi tak selesai-selesai. Kemudian kalau ada entah apa program rahmah, rahmah. Ada pula beras. Datang daripada mana beras, tak tahu. Itu kerana program politik ada beras. Kalau program yang lain, tak ada beras. Beras kita ni dah ada sistem pengedaran dah sejak lagi dulu. Daripada kilang, daripada pengedar besar, pengedar kecil, puruncit. Sampailah ke kedai-kedai ke -kedai Felda ni dah ada kedai jual beras, betul tak? Apa masalah? Tapi soal pokoknya sampai hari ini tak dapat selesai masalah. Kemudian kenaikan harga barang. Ini fakta yang disebut oleh semua orang. Tak terkecuali. Dan saya dan keluarga saya pun tahu juga masalah. Pasal saya selalu ikut isteri saya pergi ke pasar. Pergi ke kedai, minimarket, beli barang-barang. Saya tengok harga-harga, saya tahu harga dahulu berapa, harga sekian. Macam mana sekarang ini dah naik semua sekali. Dan bau-bau ini bila kerajaan buat keputusan umumkan tidak ada lagi subsidi untuk minyak diesel. Minyak diesel yang kita gunakan selalu dinaikkan atas kadar seringgit 20 sen selita sudah jadi 3 ringgit 35 sen selita dia naik melambung macam itu, itu sekali saya pun terperanjat saya dah pergi amaran kat parlimen saya cakap Seboleh mungkin kaji betul-betul Macam mana tindakan untuk nak mengurangkan subsidi itu nak dilaksanakan Buan jangan buat macam mengejut serta-merta Yang menyebabkan kesan daripada kenaikan itu melempah Masuk ke kawasan-kawasan penjualan bahan-bahan Makanan, minuman, perkhidmatan, logistik uh, Apa nangi Bahan-bahan pertanian dan sebagainya macam di rancangan tanah felda ni saya tahu dia pakai hilux siapa sini ada hilux pakai minyak diesel sekali masuk dulu 120 ke 130 kan satu tangki dah naik ke 100 200 lebih sekali masuk sebulan berapa kali empat kali dia bagi kata tak apa saya bagi 200 ringgit 200 ringgit boleh buat apa? Tak pergi ke mana pun. Dijawab oleh menteri di parlimen, dia kata kenaikan diesel tidak akan menyebabkan kenaikan harga barang-barang. Kepala otak dia. Datang ke negeri ini, tanya orang mana-mana pun sekali, naik ke tidak? Naik. Okey, dah naik dah sekarang. Kita rasa dah tak tahu apa nak buat dah. Sebab itu keputusan Negeri ini penting bagi isyarat pada Anwar Ibrahim, Menteri Ekonomi, Menteri-Menteri yang lain di sana. Bahawa orang negeri tahu apa yang sedang berlaku sekarang ini adalah sesuatu yang amat buruk. Sebab itu negeri tidak akan sokong kepada calon di sebelah sana. Negeri akan sokong kepada calon Perikatan Nasional PAS. Betul tak? Sebab itu keputusan ini macam pilihan raya kecil. Hok 17 bulan Anwar Ibrahim duduk, duduk depan TV. Dia kadang-kadang tak depan TV tak apa Dia duduk tunggu telefon daripada Pengurusi SPR Saya pun pernah jadi Perdana Menteri Menteri Besar Bila ada pilihan raya kita duduk Lepas tu pengurusi SPR kata Menang Tuan Sri, menang dah Alhamdulillah gitu Tapi Anwar kalau angkat tu Sorry sir You kalah <guloh> Betul tak? <-tul. guloh> kita nak dengar macam tu tak? Ha? Ya? Supaya bila ada keputusan diumumkan oleh SPR Pukul 10 malam eh, ke dia beritahu bahawa calon wadi kita telah mencapai kemenangan yang cemerlang dengan undi berlipat kali ganda. Boleh tak? Dan di kawasan di uh, ni semua sekali pengundian di sana hampir 90% dah beri sokongan kepada parti Perikatan Nasional PAS. Boleh tak begitu? Susah tak? Tak susah. Buat macam mana? Pangkah aja. Betul tak? Alhamdulillah. Jadi saya tak payah ucap panjang. Dah panjang pun tapi saya ucap terima kasih kerana bertuah malam ni dapat jumpa dengan penduduk di Rasu dan kita berdoa mudah-mudahan pada 17 hari bulan Parti PAS Perikatan Nasional akan mencapai kejayaan yang cemerlang. Takbir! Takbir! Takbir!